jalan raya kita bersama. Deru mesin, nyalakan jiwa. Grup Rider kebanggaan kita, sebuah kelab ukhuwah tercipta. Angin menyapa, perjalanan bermula. Persahabatan kita selamanya. Dari pagi hingga malam gelita, Grup Rider tetap setia. Grup Rider kita bersatu, melaju bersama tanpa ragu. Hati sejiwa, langkah terpadu. Sebuah ukhuwah yang takkan layu. Berpeluh bersama, susah senang dilalui. Cerita perjalanan jadi memori. Lautan, jalan, bukitan, lembah. Grup Rider penuh semangat dan tabah. Angin menyapa, perjalanan bermula. Persahabatan kita selamanya. Dari pagi hingga malam gelita, Grup Rider tetap setia. Grup Rider kita bersatu, melaju bersama tanpa ragu. Topi. Din, asal pakai sini? Tahulah. Tahun depan kalau macam ni juga kita boycott. Naik tiket. Sebab tiket dah beli. Sebab tu kau tak nak beli eh? Dah macam naik kereta lah. Anak aku bagi dalam kot. Kau nak buat aduan sikit lah. Anak aku bagi dalam. Scam dengan presiden. Kenapa? Makin jauh. Makin jauh. Dia kata boleh masuk dalam. Oh, sebab tu join lah. Kalau tahu parking jauh tadi, memang tak join. Baik pergi makan tosik. Makan tosik. Nasi Pakistan ke. Tak apalah, saya tetap positif. Pasal hari ni, pagi ni saya tak brisk walk lagi. So saya ambil peluang untuk brisk walk. Brisk walk lah Jadi 5 kilo pun dah sampai. Boleh lah. Boleh eh. Okey. Syaitan ceri. Oh, suruh ni anak ni ambil kita. Ni, suruh nak kau ambil ni. Ramai pun satu tu. Bila nak pakai kabel ni? Satu dua juga ada. Ni cherry dah nak sini. Dah berdiri dah tu. Ni cherry yang muda. Cat juga. Oh, lama tak naik bas. Sabarlah. Mana? Okey. Bas dah. Ya. Bas dah. Belakang ke? Masuk bas. Okey. Ambil. Oh, bas lambat. Budak nakal duduk belakang. Oh, naik bas. Biasa nak. Jadi. Belakang. Lama tak naik bas. Lama tak naik bas. Semua dapat naik bas. Lama tak naik bas. Belakang lagi. Buat dua line. Belakang lagi. Belakang lagi. Cantik. Terus bagi. Adik, duduk adik. Tiket mana? Singapura dalam. Singapura.
yang telah lama meminta mati dengan cara yang hidup. Tersenyum di hadapan lalu menangis di aras, meredam petaka yang tidak terlapas kerana suruh buah